الصراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang saya hormati penceramah debutan kita pada malam ini, serta ahli-ahli jawatan masjid sekalian. Pertama-tama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada hadirin hadirat kerana memenuhi orang-orang yang berkata dalam Allah membuka ini. Sedikit lengkap ceramah jemputan kita. Beliau pernah melanjutkan pelajaran di University of Georgia Athens. Beliau juga pernah berkhidmat sebagai penasihat pimpinan negeri Selangor. Anugerah berkhidmat Anugerah Cemerlang Tengkuh Nazir Masjid Terbaik pada 2004 dan menjadi penceramah agama bertauliah. Saya mempersilakan Al-Fadhil Ustaz bagi menyampaikan ceramah beliau. Faya tafadhal masyukurah. Boleh tutup lampu ni, boleh tutup tak? Tak boleh. Boleh. Ha. Kalau dia tutup ni dia lagi terang. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم يقول الله تعالى في سورة الحجرات الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم أولئك هم الصادقون. Sungguhnya orang-orang mukmin yang sebenar adalah mereka yang beriman kepada Allah dan Rasul. Mereka tidak ragu-ragu dan mereka berjihad dengan harta dan jiwa mereka pada jalan Allah. Mereka itulah orang-orang yang benar. Ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwatish syaitan innahu aduwwum mubin. Makanlah makanan lagi baik dari apa yang terdapat di bumi, di langkah-langkah syaitan, kerana sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kamu. Wa ta'awanu 'alal taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wat taqwa innallaha syadid. Dan tolong dalam mengerjakan kebajikan dan takwa, dan jangan kamu bertolong-tolongan dalam berbuat dosa dan pelanggaran,
dan bertakwalah kamu kepada Allah. Innallaha syadidul iqab. Sesungguhnya Allah itu siksaannya. Yang saya hormati Tuan Pengerusi Majlis, Pengerusi. Oh, okey. Saya tak mengenali dalam WhatsApp ya, tak ada, tak boleh kenal Tuan Imam, ahli-ahli jawatan kuasa masjid, muslimin dan muslimat yang saya hormati sekalian. Pertama-tama panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin Allah kita dapat bersama-sama di dalam kebaikan. Muslimin dan muslimat, bila mana kita berada di dalam kebaikan, alhamdulillah Allah Subhanahu Wa Taala melapangkan masa kita, Allah Subhanahu Wa Taala meringankan kaki kita, Allah Subhanahu Wa Taala mengizinkan kita berada di masjid ini. Alhamdulillah kita baru selesai solat berjemaah dan sekarang ini kita berada di majlis ilmu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, majlis ilmu yang seumpama ini ya, pada kacamata manusia adalah suatu yang biasa-biasa saja. Kuliah yang semacam ini, pengajian yang semacam ini, kacamata manusia. Tetapi muslim dan muslimat, pada kacamata Allah, bila mana kita berada di majlis ilmu yang seumpama ini, ianya adalah satu yang luar biasa. Apa sebab luar biasa? Dikatakan luar biasa kerana majlis ilmu ini diumpamakan seperti taman-taman syurga. Dan bila mana taman-taman, tuan-tuan muslimin dan muslimat, bila mana kita melazimi diri kita berada di majlis ilmu yang seumpama konsisten, bila mana kita committed, bila mana dan selalu diri kita berada di majlis ilmu yang seumpama ini, mudah Allah Subhanahu Wa Taala akan mengurniakan kita berada di taman-taman syurga yang hakiki dan abadi di akhirat nanti, insya-Allah. Muslimin dan muslimat, tajuk yang kita nak bincang pada malam ini ialah jihad ekonomi, membangun ekonomi ummah. Apa peranan kita? Itu tajuk dia. Yang pertama, jihad ekonomi. Apa dia jihad ekonomi ni? Yang keduanya, bagaimana kita nak bangunkan ekonomi umat Islam? Mengapa ekonomi umat Islam ini perlu dibangunkan? Adakah ekonomi umat Islam ini tak okey? Adakah keadaan ekonomi umat Islam khususnya di Malaysia ini tak okey yang memerlukan kita kena bangunkan ekonomi umat Islam? Dan sudah tentulah tuan-tuan muslimin dan muslimat, semua kita ni yang ada ni di dewan ini ni, ada peranan-peranan kita, ada peranan-peranan masing-masing dalam menentukan pembangunan ekonomi umat Islam. Muslimin dan muslimat, bila kita bercakap pasal jihad ekonomi, apa benda yang dikatakan jihad ekonomi ini? Ya, kita ekonomi umat, kita nak mengajak umat Islam supaya berjihad ekonomi. Apa maknanya jihad ekonomi ini? Jihad ekonomi ini, tuan-tuan muslimin dan muslimat, kita nak fokuskan kepada muamalah kita kepada piawaian syariah. Segala amalan, muamalat, perniagaan, urusan dan sebagainya, kegiatan ekonomi dan keuangan kita, kita nak pastikan ianya patuh syariah. Itu yang pertama.
Untuk apa? Sebab apa nak patuh syariah ni? Ya, apa-apa nak patuh syariah ni? Dalam usaha kita bangun ekonomi umat, kita nak pastikan muamalah kita sebagaimana yang disuruh oleh Rasulullah dan sebagaimana menepati piawaian syariah, dan kita bendung amalan riba, penyelewengan, penipuan, ya, yang kadangkalinya dan muslimat secara tidak sedar kita perkara-perkara tanpa kita sedar. Tentukan bahawa kehidupan kita ni bukan hanya untuk kesenangan dan kekayaan. Kehidupan kita di dunia ni, tuan-tuan, kita nak pastikan keberkatan. Hidup kita ini berkat. Bukan hanya nak kekayaan, bukan hanya nak kesenangan, kita juga nak pastikan kehidupan kita ini ada keberkatan. Kita ada kesenangan, kita ada wang, ada harta, kita ada rumah. Oleh kerana kita ada kesenangan, kita ada wang, kita boleh beli makanan yang mahal-mahal. Oleh kerana kita ada kesenangan, kita ada wang, kita boleh beli makanan yang lazat-lazat. Tetapi kita tidak boleh beli selera makan. Makanan kita boleh beli, selera makan kita tidak boleh beli. Mana mungkin kita boleh berselera makan kalau jiwa kita tidak tenang? Oleh kerana kita ada kesenangan, tuan-tuan muslimin dan muslimat, kita ada wang, kita ada harta, kita boleh beli tilam yang tebal-tebal untuk kita tidur, beli bantal yang kita tidur, kita boleh pasang 2-3 aircon dekat bilik tidur kita. Tetapi kita tidak boleh lena tidur, kita tak boleh beli. Katil kita boleh beli, tilam kita boleh beli, bantal tidur kita boleh beli, lena tidur mungkin kita boleh lena tidur kalau jiwa kita tidak ada ketenangan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, kehidupan kita ni, tuan-tuan, bukan hanya nak kesenangan dan kekayaan, tetapi kita nak ketenangan. Apalah erti harta yang banyak tapi kita tidak ada ketenangan? Apalah erti harta benda, duit banyak, harta benda, kenderaan dan sebagainya, tapi diri kita tidak ada ketenangan? Tuan-tuan muslimin dan muslimat, kesenangan ialah jumlah harta yang kita ada. Berapa banyak duit kita ada, berapa buah rumah kita ada, berapa buah kenderaan kita ada. Ini adalah kesenangan. Ketenangan ialah kualiti jiwa kita. Bagaimanakah jiwa kita ni ada kualiti? Ya, inilah yang dikatakan ketenangan. Kita dalam usaha kita untuk memburu ketenangan dan melazimi majlis ilmu yang dikatakan seumpama taman-taman syurga. Sebab itu, tuan-tuan, kita nak pastikan kehidupan kita ni ada keberkatan, dan untuk menuju muslimin dan muslimat, bila kita sebut jihad ekonomi, apa benda yang kita jihad? Kita nak jihad, kita akan kesedaran Islam supaya memilih hanya yang dalam perniagaan kita, dalam urusan kita, hanyalah yang. Dan kalau kita terlibat dalam perniagaan, bermuamalat, aktiviti perniagaan dan sebagainya, kita nak pastikan sektor-sektor yang diiktiraf oleh syariah sahaja yang kita patut ceburi, yang bercanggah dengan syariah, hendaklah kita tolak dan hendaklah kita ketepikan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat,
mana kita nak terlibat dalam jihad ekonomi ini? Mana kita nak terlibat? Yang pertama, nak berjihad secara lisan, secara mulut, secara perbualan, secara perkataan. Itu dengan perbualan berkaitan kepentingan memilih yang dalam perbualan kita, dalam perbincangan kita, dalam urusan apa saja, kita nak jadikan subjek halal. Mengapa pentingnya halal? Inilah yang kita nak jadikan bahan ucapan, pergaulan, perbualan, ya, secara lisan. Dan kita nak sebar melalui media sosial. Semua orang ada ni, ya, teknologi ni, semua orang ada. Tetapi sedar atau tidak, tuan-tuan, ya, ramai di antara kita, bukan di masjid ni, lain, kita terlibat dengan menyebar fitnah. Sebab apa? Sebab maklumat-maklumat kita boleh, maklumat tersebut boleh membawa kepada ketidakharmonian di dalam masyarakat. Sebab itu kita nak pastikan, tuan-tuan muslimat, pastikan maklumat itu sahih, barulah kita kongsi forward dengan orang lain. Kalau tidak ada kesahihan yang disebut ada fitnah, hendaklah kita berhenti daripada berbuat demikian. Muslimat, media arus perdana, televisyen, radio akan memainkan peran masing-masing untuk isu-isu yang dikatakan ini dilaksanakan dengan sempurna. Tanggungjawab adalah menjadi peranan masjid dan surau untuk memberikan pencerahan, memberikan penjelasan, untuk menimbulkan kesedaran bahawa jihad ekonomi, khususnya untuk bangun ekonomi umat Islam, ini sangat penting. Sebab itu peranan masjid dan surau untuk dijadikan sebagai satu kaedah untuk memberi penjelasan kepada karya dan muslimin dan muslimat. Tajuk-tajuk ekonomi ini, tuan-tuan, tak banyak dibicarakan di masjid dan surau. Tidak banyak dibicarakan. Kalau ada pun, berkenaan dengan hukum hakam, bukan realiti ekonomi untuk menentukan adakah ekonomi umat Islam ini sudah sempurna, sudah baik, ataupun kita perlu buat sesuatu untuk memberikan kekuatan, untuk memperkasakan ekonomi umat Islam. Muslimin dan muslimat, sedar atau tidak, tuan-tuan, di seluruh negara, tuan-tuan, sekarang ini kempen BMF, Buy Muslim First, kempen mengutamakan produk Muslim. Ya, kempen ini sedang berjalan, memberikan kesedaran kepada umat Islam. Sudah tiba masanya untuk kita sama-sama berkempen beli produk halal, beli produk Islam, sokong produk keluaran orang-orang Islam. Untuk apa? Untuk kita memperkasakan ekonomi umat Islam. Muslimin dan muslimat, apa dia kempen BMF ni? Apa dia kempen mengutamakan produk Muslim? Ya, BMF ini ialah Buy Muslim First. Apa dia ni kempen ini ni? Yang pertamanya, tuan-tuan, kempen ini dipelopori oleh NGO, oleh sukarelawan. Ya, saya terpanggil, tuan-tuan, untuk berkongsi maklumat ini di atas kapasiti saya sebagai nazir masjid. Di negeri Selangor, tuan-tuan, pengerusi masjid ini dipanggil nazir.
Di Pulau Pinang ni dipanggil pengerusi, di Perak dipanggil pengerusi, di Kedah dipanggil pengerusi, di Selangor saja, ya, pengerusi masjid dipanggil nazir, dia tak panggil pengerusi. Kalau surau, pengerusi surau. Kalau masjid, pengerusi masjid, ya. Kalau masjid, nazir masjid. Di atas kapasiti nazir ni tuan-tuan, ya. Saya merasa terpanggil untuk berkongsi maklumat ini, memberikan kesedaran kepada umat Islam. Untuk apa? Untuk kita sama-sama memperkasakan ekonomi umat Islam. Yang keduanya tuan-tuan, BMF mengutamakan produk Muslim ni tuan-tuan adalah kempen memupuk sikap pengguna dan menggalakkan pembeli Muslim untuk mengutamakan pembelian produk keluaran Muslim. Kita nak kempen supaya memupuk sikap pengguna. Siapa pengguna? Pengguna ni kita lah. Yang selama ini tuan-tuan, kita sebagai pengguna, kita pergi kedai, kita beli aja barang ni elok, barang ni murah, barang ni cantik dan sebagainya, tanpa kita selidiki siapa yang buat, halal ke haram dan sebagainya, ya. Jadi kita nak kempen untuk memupuk sikap pengguna daripada sekarang, iaitu bila mana kita nak berbelanja, pastikan kita utamakan pembelian produk keluaran orang-orang Islam, produk keluaran Muslim yang sudah tentunya halal, yang sudah tentunya halalan tayyiban. Yang kedua tuan-tuan, yang ketiga, BMF, bila kita sebut My Muslim First ni tuan-tuan, bukan bermaksud memboikot produk non-Muslim. Ramai orang, ada orang tuan-tuan, dia berpendapat, oh BMF ini ialah kita boikot produk non-Muslim, kita jangan beli produk non-Muslim. Bukan. BMF bukan kempen boikot. BMF ialah kempen mengutamakan produk keluaran Muslim, produk keluaran orang-orang Islam. Kita nak beri sokongan kepada orang-orang Islam. Yang keempat tuan-tuan, bila kita sebut BMF ni maknanya apa? Maknanya kita nak menggalakkan produk keluaran Muslim yang berkonsepkan halalan tayyiban, yang lebih terjamin kualitinya, ya. Dan seterusnya yang kelima tuan-tuan, bila kita sebut mengutamakan produk Muslim ni maknanya apa? Maknanya kita nak mengelakkan umat Islam daripada terlalu bergantung kepada produk keluaran non-Muslim. Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, sedar atau tidak tuan-tuan, kita masih bergantung kepada produk keluaran non-Muslim. Kita masih bergantung. Baru-baru ini tuan-tuan, Chinese New Year 2-3 hari dia tutup kedai. Susah kita, susah kita. Menunjukkan kepada kita bahawa kita masih bergantung. Kita hendaklah membina kekuatan sendiri, ya, memperkasakan ekonomi supaya kita kebergantungan kepada produk non-Muslim itu seminima yang mungkin, insya-Allah. Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, bagaimana kempen BMF ini boleh tercetus? Bagaimana kempen mengutamakan produk Muslim ini boleh tercetus? Yang pertamanya ialah kempen mengutamakan produk Muslim ini mula tercetus rentetan daripada isu sentimen perkauman, yang mana golongan peniaga non-Muslim lebih cenderung untuk mengurangkan pengambilan produk Muslim untuk dipasarkan. Kalau tuan-tuan pergi ke kedai non-Muslim, ya, tak banyak produk Muslim dijual. Adalah 1-2 barang, tak banyak. Sebab apa tak banyak? Sebab kedai tu dia punya, suka hati dia lah nak jual apa. Kita tak boleh marah. Kedai tu dia punya, toke dia punya, dia nak jual apa kita tak boleh marah.
Sebab apa? Sebab kita tak ada outlet, kita tidak ada kedai, kita tidak ada network. Sebab itu barangan kita tidak boleh dipasarkan. Kita bergantung kepada pasaran pasar-pasar supermarket, kedai-kedai non-muslim yang mana mereka tidak akan mengambil dan menjual produk muslim ini dengan bilangan yang banyak. Adalah satu dua jenis, tak banyak. Ya. Yang kedua, tuan-tuan, bagaimana kempen mengutamakan produk muslim ini tercetus? Diskriminasi daripada pembekal non-muslim kepada peniaga muslim, di mana mereka mengenakan harga tinggi kepada peniaga muslim. Kalau tuan-tuan orang berniaga, tuan-tuan faham apa yang saya kata. Orang berniaga dia tahulah. Kita orang tak berniaga tak apa tahu. Tuan-tuan tahu ke tidak, tuan-tuan? Barangan, tuan-tuan, kalau kita pergi ke kedai non-muslim, dia lebih murah daripada kedai muslim. Banyak kalinya lebih murah. Dia jual dengan harga yang lebih murah. Sebab apa? Sebab dia beli daripada harga dah rendah. Satu, dia beli harga yang rendah. Yang kedua, dia beli dalam volume yang banyak, dalam bilangan yang banyak. Bila kita beli sesuatu produk ni, tuan-tuan, dalam bilangan volume yang besar, dia boleh, harga itu boleh turun. Yang sebaliknya kita ni, tuan-tuan, kedai-kedai runcit, ya, kedai-kedai kita ni, tuan-tuan, kita beli dengan bilangan yang sikit. Sudahlah sikit, barangan yang kita beli pun dengan harga yang mahal. Diskriminasi itu, tuan-tuan, sudah ada. Jadi oleh itu, tuan-tuan, rentetan daripada jurang perbezaan harga inilah yang menjatuhkan ekonomi umat Islam. Ya, dan kita ni pula, ya, 5 sen lebih murah. Kita pergi cari lagi tempat yang lebih murah. Itu perangai kita. Tak kira lah, kita tak fikir pun. Sepatutnya sesama kita kena bantu, ya, perniagaan usahawan muslim ni kita kena bantu. Tapi kita tidak, 5 sen murah kita pergi beli. Tak kira lah dia muslim ke tak muslim ke, mereka ini sudah kaya raya di atas kejahilan kita, kealpaan kita dalam urusan memperkasa ekonomi umat Islam. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, tahu ke tidak, tuan-tuan, di Malaysia ni, tuan-tuan, 63% pengguna seluruh rakyat Malaysia ini muslim. Pengguna. Maknanya apa? Maknanya kita ada kuasa beli. Kita ada kuasa ekonomi yang boleh menentukan gagal dan berjayanya sesuatu perniagaan. Dan rentetan daripada jurang perbezaan harga inilah yang membimbangkan peniaga-peniaga muslim. Kalau tuan-tuan orang berniaga, tuan-tuan faham apa yang saya kata ni, ya? Ada diskriminasi tersebut. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, BMF ni, tuan-tuan, ya, kempen kesedaran mengutamakan produk muslim, kempen Buy Muslim First ni, adakah ianya secara tiba-tiba? Ya, adakah kempen ini, tuan-tuan, secara tiba-tiba? Tidak. Dia bukan secara tiba-tiba. Kempen ni dah lama dah. Kempen mengutamakan produk muslim dah lama dah. Cumanya orang ramai buat tidak tahu. Orang ramai tak peduli. Orang kita tak kisah. Orang kita tak ambil pot, ya, tak ambil tahu. Sehinggalah akhir-akhir ini, tuan-tuan, kita dapati apabila kita melihat agama, bangsa dan negara dipersendakan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Siapa dia pihak yang tak bertanggungjawab ni? Toke-toke besar yang kaya raya. Kerana apa? Kerana kita beli produk mereka. Dia, mereka sudah kaya raya dah, tuan-tuan. Ya, muslimin dan muslimat, yang terkini, tuan-tuan, yang baru ni, tuan-tuan. Ya, yang baru ni, tuan-tuan, cuba tuan-tuan tengok ni bendera ni. Ni bendera Malaysia ni. Bendera Malaysia ni, tuan-tuan, sepatutnya bintang dia berapa? Patutnya bintang dia berapa? 14 bintang. Ya, bendera 5 bintang ni bendera apa? Bendera komunis. Nampak? Bendera Malaysia ni patut 14 bintang. Ya, bendera 5 bintang ini bendera komunis. Maknanya apa? Maknanya bendera yang menjadi imej negara itu dipersendakan. Sebelum ini, tuan-tuan,
ada isu bendera terbalik. Anda baca ke berita ni? Tahu ke? Bendera terbalik ni tuan-tuan. Apakah maksud di sebalik bendera? Ya, apa maksud dia? Trend bendera Malaysia terbalik semakin tular. Adakah ianya satu kebetulan? Bendera terbalik ni tuan-tuan, bukan sekali, bukan dua kali, bukan satu tempat, bukan dua tempat, di banyak tempat. Tuan-tuan akan kata, alah Tuan Haji, ini kes kecil, ini isu kecil, isu terpencil. Memang terpencil, saya tak kata isu besar. Tuan-tuan tahu ke tidak tuan-tuan, sebuah bangunan yang terbakar, adakah dia tunggu-tunggu terbakar? Dia berpunca dengan percikan api yang kecil. Dia bermula dengan percikan api yang kecil. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan rakyat Malaysia, orang tidak hormat kepada bendera, tuan-tuan tidak rasa apa, adalah suatu yang sangat tidak kena pada tuan-tuan. Bendera ni bendera kita, tanah air kita, bumi kita. Kalau orang menghina sebegitu rupa tuan-tuan, kita tak rasa apa pun. Tak ada apa pun rasa kita. Ada sesuatu yang sangat tidak kena pada kita. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, baru-baru ini juga berlaku tuan-tuan, pengedaran Bible secara berleluasa kepada murid-murid sekolah, kepada orang-orang awam di tempat majoriti Muslim. Mereka ini berlaku. Siapa di sebalik pengedaran ini tuan-tuan? Siapa? Toke-toke besar yang membiayai projek ini tuan-tuan. Toke-toke ini kaya raya. Sebab apa? Sebab kita sokong produk mereka, kita beli produk mereka. Mereka kaya. Bila mereka kaya, mereka beri sumbangan kepada persatuan ini, kepada itu, kepada ini. Dan ini langsung tidak menjaga keharmonian rakyat negara Malaysia. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, isu ini pun tak habis lagi ini tuan-tuan. Isu penentangan tulisan Jawi ini. Cuba tuan-tuan tengok banner tu tuan-tuan, sama besar dengan bangunan tu. Apa makna tu? Padahal dia boleh buat banner kecilnya, banner sama besar dengan bangunan. Apa makna? Maknanya dia memang sungguh-sungguh menentang penggunaan tulisan Jawi dalam sistem pendidikan sekolah. Dia tak nak sistem tulisan Jawi ini diajar. Sedangkan tuan-tuan, tulisan Jawi ini adalah sebahagian daripada bahasa Malaysia. Tulisan Jawi ini adalah sebahagian daripada budaya orang Melayu, the majority Muslim of this country. Tetapi mereka menentang penggunaan tulisan Jawi. Dulunya tuan-tuan, tulisan Jawi ini ada dalam sistem pendidikan sekolah. Siapa yang mengharam, yang buat keluar daripada sistem pendidikan? Siapa dia? Siapa dia? Kita lah juga. Kita juga dulu tulisan Jawi ada dalam sistem pendidikan. Tetapi kita pergi keluarkan. Lepas tu kita nak buat masuk balik tuan-tuan, bukan mudah, bukan senang. Kita azan dululah ya. Ya, boleh? Silakan, silakan. Oh.
Saya nak minta izin setengah jam lebih-lebih sikit boleh ke? Saya tambah lagi setengah jam ya. Setengah jam lagi insya-Allah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, tulisan Jawi ni tuan-tuan dulu ada dalam sistem pendidikan sekolah. Ya. Dan dikeluarkan daripada sistem pendidikan dan mungkin ya sebahagian daripada yang ada ni menjadi mangsa kepada tersebut termasuk saya. Mangsa tulisan Jawi ni. Di mana ada kita tu baca pun tak apa nak boleh. Apatah lagi tulis. Ya, boleh lah tapi merangkak-rangkak lah. Sebab apa? Sebab tulisan Jawi. Kalau dulunya tuan-tuan, ya, ada satu subjek tulisan Jawi dan yang ada tulisan dan boleh membaca. Ya. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, tentang penentangan tulisan Jawi ni semua tuan-tuan. Ya, semua. Ini pun sama. Menentang juga tulisan Jawi, ya, banner besar-besar, ya, mereka menentang tulisan Jawi. Tetapi yang menjadi kepelikan kita ni tuan-tuan, produk-produk buatan non-muslim mengguna tulisan Jawi. Ni produk-produk mereka ni, dalam produk ni semua ada tulisan Jawi, menunjukkan kepada kita mereka nak mengauk keuntungan. Mereka nak mengauk kekayaan. Ya. Ya, daripada apa faedah tulisan Jawi ni. Dia tentang tulisan Jawi, tapi produk mereka dia tulis, ya, dia guna tulisan Jawi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, apa yang kita nak buat ni, ya, daripada peristiwa-peristiwa yang saya cerita-cerita, ya, peristiwa kejadian yang berlaku, apa yang kita nak buat sekarang ni? Apa yang kita boleh buat sebagai warga negara? Apa yang kita boleh buat? Yang kita nak buat ialah nak mengajak seluruh umat Islam, ayuh kita berjihad ekonomi. Apa makna jihad ekonomi ini? Maknanya kita sama-sama kempen mengutamakan produk Muslim, membeli produk-produk keluaran Islam, keluaran orang Islam. Kita nak sokong dan beli produk Muslim. Ini message dia, ya. Ini message dia. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, tuan-tuan kena tengok gambar, ya. Ini satu gambar tuan-tuan. Gambar ni ialah ni gambar bihun. ni gambar bihun. Gambar bihun ni tuan-tuan, bihun cak masjid. Bihun ni cak masjid, ya. Dan
kita tuan-tuan, orang kita ni bila sebut bin Honda cap masjid, apa lagi kita nak soal? Cap masjid murah pula, senang nak dapat. Kalau dihantar di kampung-kampung hulu mana, bila kita tengok ini bin Honda cap masjid murah pula, terus kita beli. Ya, tak ada soal lagi dah. Cuba kita tengok bagaimana proses dia buat ni. Cuba kita tengok ni. Punyalah kotak, tak tahu halal haram. Tengok masa proses packing tu, yang tukang packing baju pun tak pakai, itu dah memberikan gambaran dia tak ambil pot pun soal-soal kebersihan, soal-soal halal haram apatah lagi. Dan tokek ni tuan kaya raya dah tuan-tuan. Kaya raya ni. Sebab apa kaya raya? Siapa yang mengguna, majoriti pengguna biho ni siapa dia? Kita. Kita beli. Dah mereka dah menjadi kaya raya. Ya, kita tak ambil tahu pun hal-hal tersebut. Tuan-tuan muslimin dan muslimat. Ya. Tahu jijik. Kilang membuat tahu kering terletak di tempat ternakan babi. Lebih menghairankan, pek bungkusan tahu ini dicop tanda halal JAKIM. Apa makna tu? Kalau inilah proses pembuatannya tuan-tuan, confirm JAKIM tak akan approve. JAKIM tak akan lulus. Tapi macam mana boleh cop JAKIM? Menunjukkan kepada kita ada penipuan. Dia tipu, kan cop kan boleh dibuat. Menunjukkan mereka tipu. Ah, ini yang kita marah ni. Ya. Kita tak marah mereka nak berniaga, silakan. Mereka rajin, silakan. Tetapi yang kita marah ialah menipu dan mengelirukan umat Islam. Kalau tuan-tuan pergi ke kedai, pergi ke supermarket, tuan-tuan tak nampak ternakan babi dan tuan-tuan tak nampak. Nampak packing cantik aja packing. Ini baru tahu, tak termasuk lagi fishball, meatball, segala sosis dan sebagainya yang kita duk makan tu. Ya, mi kuning ke, kuih tiaw ke, apa-apalah, ya. Kita tak termasuk lagi tu. Kadang-kadang tuan-tuan, sumber ini kita tidak tahu halal haram. Ya, dan produk-produk begini tuan-tuan dia jual dengan harga yang murah. Dengan harga yang murah. Kalau tuan-tuan tengok tuan-tuan yang duduk berniaga tepi-tepi jalan ni tuan-tuan, ya. Tuan-tuan yang tak berniaga di tepi jalan tuan-tuan, kalau akhlak Islam tidak ada dalam perniaga tersebut, peniaga ini akan guna produk-produk yang murah. Dia akan beli sebab dia nak untung, dia beli dengan harga yang murah. Dan kita pula tengok, oh ini orang Melayu jual, ini orang Islam jual. Ha, ini kabur ya, kita dikaburi, dikelirukan. Tetapi kalau peniaga itu ada akhlak Islam, dia akan pastikan produk yang dijual itu ialah produk yang halal. Sebab itu tuan-tuan, kita nak kena jadi pengguna yang bermaklumat. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, satu lagi produknya tuan-tuan, ini adalah jus. Ni, jus. Jus ni tuan-tuan, nama jus ni jus al-sunnah. Nama jus tu. Kita bila dah bunyi jus al-sunnah, apa lagi kita nak soal? Selalunya lah, kita tak soal apa lagi dah. Terus kita beli. Banyak produk-produk non-muslim mengelirukan. Ya, kalau tuan-tuan tengok ini tuan-tuan, pasangan suami isteri yang diberkas selepas didapati menjadi dalang menghasilkan produk keluaran ke produk kesihatan yang tidak berdaftar. Kita tak tahu pun sumber tu jus tu, entah daripada mana, apa benda dia buat dalam jus tu pun kita tidak tahu. Lorong mana, ya, di kilang mana yang dia buat itu. Dan tokek ni tuan-tuan kaya-kaya dah tuan-tuan. Kaya-kaya dah. Sebab apa? Sebab penggunanya ialah kita. Ya. Sebab benda ni tuan-tuan bila dia buat, dia packing cantik-cantik, ya, sangat mengelirukan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, satu lagi contoh saya bagi tuan-tuan. Ini maruku. Semua orang tahulah maruku ni. Maruku ni tuan-tuan, jenama dia, brand dia, nama jenama tu Nora. Nampak tu? Nora. Nora ni tuan-tuan, kalau orang Melayu nama Nora ni selalunya orang comel nama Nora ni. Ya, orang comel, orang cantik yang budak nama Nora ni.
Jadi dia gunakan nama orang Melayu ni tuan-tuan untuk mengelirukan kita. Dan dia tulis pula dekat packing tu tuan-tuan, Nora, brand dia Nora, ingati ku selalu. Ambo, tengok. Makan maruku Cak Nora ni tuan-tuan akan ingat, nak makan lagi ingat Nora yang makan maruku. Tuan-tuan tahu ke tidak maruku ni siapa yang buat ni maruku ni? Ah, ini dia. Sun Huat Food Industries yang buat. Banyak tuan-tuan produk-produk non muslim yang mengelirukan. Ini baru maruku, krepek, keropok dan segala macam lah makanan ringan dan sebagainya, yang kalau kita tidak menjadi pengguna yang bermaklumat sangat mengelirukan. Ya, tuan-tuan muslimin dan muslimat, apa yang kita nak buat sekarang ni tuan-tuan? Sekarang ini tuan-tuan, kita nak memberikan kesedaran kepada semua anak-anak kita, isteri, adik-beradik, jiran dan sebagainya, untuk kita sama-sama pegang kepada semangat saya beli produk muslim. Saya akan menyokong membeli dan menggunakan produk muslim sahaja. Inilah cara kita untuk memperkasakan ekonomi umat Islam. Oleh itu tuan-tuan, kita nak mengajak seluruh umat Islam, jom jayakan kempen Buy Muslim First. Kita membeli, kita mengutamakan produk orang-orang keluaran orang-orang Islam, ya. Supaya apa? Supaya ekonomi umat Islam dapat kita perkasakan. Muslimin dan muslimat, apa dalilnya tuan-tuan kita sokong produk muslim ni? Apa dalil dia? Ini dalil dia. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ayat ini tuan-tuan dalam surah Al-Maidah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ni ayat yang panjang. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan wattaqullah innallaha syadidul 'iqab. Dan tolong menolonglah kamu dalam mengerjakan kebajikan dan takwa, dan jangan kamu bertolong-tolongan dalam berbuat dosa dan pelanggaran, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Innallaha syadidul 'iqab, sesungguhnya Allah amat berat seksaannya. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, kita nak mengajak seluruh umat Islam untuk utamakan produk yang halal dan terbaik. Kita nak sama-sama kempen utamakan produk muslim. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Baqarah, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwatish syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wahai manusia, makanlah makanan yang halal lagi baik dari apa yang terdapat di bumi, dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan, kerana sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kamu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, bila kita bercakap tentang halal ni tuan-tuan, makanan halal, ya, sumber halal, pekerjaan halal, duit halal dan sebagainya, apa hikmah ni memilih makanan yang halal ni? Apa hikmah dia? Ya, yang selama ini tuan-tuan kita ambil pandang ringan, ya, ambil sambil lewa saja. Apa hikmah, ya, kita memilih makanan yang halal ni? Yang pertama tuan-tuan, makanan yang halal ini menjamin kesihatan badan. Menjamin tuan-tuan, kalau kita pastikan makanan kita makanan yang halal tuan-tuan, dia akan menjamin kesihatan badan kita. Tuan-tuan tahu ke tidak tuan-tuan, coronavirus yang berlaku ni tuan-tuan, sumbernya daripada mana tuan-tuan? Sumbernya daripada Wuhan, China. Ya, tuan-tuan pun tahu, ia tersebar, ya, dalam internet, di mana virus ini daripada binatang. Ya, di mana orang-orang yang makan ular, makan kelawar, makan apa ini? Ini virus-virus ini terbukti arahan Allah untuk memilih makanan yang halal. Kerana makanan yang haram itu tuan-tuan membinasakan manusia. Yang kedua tuan-tuan, hikmah memilih makanan yang halal ni tuan-tuan, memelihara kewarasan akal. Bila kita makan makanan yang halal tuan-tuan, dia akan menjaga akal kita ni. Akal kita menjadi waras.
yang akan kita menjadi waras. Dan tiga kesan besar makanan yang haram. Kalau kita duk makan ya, sumber makanan yang haram tu tuan-tuan, tiga kesan besar ya. Kalau kita makan makanan yang, apa dia tuan-tuan? Yang pertama tuan-tuan, makanan haram ini akan mempengaruhi jiwa pemakanannya sehingga dia lebih gemar membuat kejahatan dan maksiat serta benci kepada kerja-kerja kebajikan dan ketaatan. Kalau kita selalu duk makan tuan-tuan benda-benda ya, makanan yang tak berapa nak halal ni tuan-tuan ya, makanan haram tuan-tuan, dia akan mempengaruhi jiwa kita ni. Kita akan suka kepada maksiat, kita akan suka kepada ya, perkara-perkara yang bertentangan dengan syariah ya, membuat kita suka membuat kejahatan, membuat maksiat, dan kita benci kepada kerja-kerja kebaikan ni. Kita rasa kita benci. Sebab apa? Sebab pemakanan ini mempengaruhi jiwa kita. Yang kedua tuan-tuan, makanan haram ni tuan-tuan, yang keduanya, doa kita. Kalau kita duduk makan makanan sumber yang haram ni tuan-tuan, doa kita tidak akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang tuan-tuan sekejap aja berdoa, Allah Subhanahu Wa Taala makbulkan permintaan dia. Kita ni lepas bulan, bah bertahun-tahun dah tidak ada apa-apa. Di antara perkaranya tuan-tuan, kita nak kena cek sumber. Sumber makanan kita, sumber duit kita, sumber pendapatan kita, kita nak pastikan ianya halal. Yang ketiga tuan-tuan, kesan makanan haram ni tuan-tuan, yang sudah tentulah mendapat siksaan Allah di hari akhirat nanti. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, hikmah memilih makanan yang halal ya, yang ketiganya ialah menjamin maruah diri. Bila kita makanan ya, bila kita makan makanan yang halal ni tuan-tuan, dia menjamin maruah diri kita itu, di mana lahir dalam diri manusia keimanan, lahir dalam diri manusia nur yang dapat memandu jiwa manusia ke arah ketakwaan dan peningkatan ibadahnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah penting makanan ni mempengaruhi jiwa kita itu, menjamin maruah diri kita itu. Yang keempat tuan-tuan, hikmah makanan halal ini supaya apa? Supaya ibadah kita mudah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Doa kita senang nak dikabulkan. Ya, ibadah kita senang nak diterima. Makanan halal menjamin kesejahteraan bukan hanya di dunia tetapi di akhirat. Makanan-makanan yang kita pilih yang halal, sumber halal itu, dia ada jaminan kesejahteraan hidup dunia dan akhirat. Dan sudah tentulah bila kita makan mempengaruhi jiwa kita, doa kita mudah dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan makanan yang halal ini dapat membina dan membentuk peribadi mulia, jujur, amanah. Ini makanan yang halal ya, suka tolong orang, bercakap benda yang baik-baik, benci kepada maksiat, benci kepada kejahatan, buat ibadat kita rasa ringan. Kita rasa ringan, kita rasa mudah, kita nak buat, kita nak rasa buat kebaikan. Bila kita buat kebaikan, kita rasa seronok buat kebaikan. Inilah di antara hikmah-hikmah makanan yang halal. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, sebenarnya tuan-tuan, produk muslim ni banyak di pasaran sebenarnya. Ya, banyak, sudah banyak ya. Ini adalah contoh-contoh produk-produk brand-brand ya, khususnya yang bahan makanan sajalah ya, bahan makanan saja yang ada ni tuan-tuan, sebenarnya sudah banyak keluaran muslim. Cumanya produk-produk ini tidak dijual di kedai non-muslim, dia tidak dijual. Kalau ada pun ada satu dua ya, ada satu dua jenis saja. Sebenarnya sudah banyak produk-produk keluaran muslim. Sebab itu tuan-tuan, kita nak kena carilah. Kita nak kena cari, kita nak kena sokong, kita nak kena beli, sama-sama beli ya, produk-produk daripada usahawan-usahawan muslim ini. Dan kalau tuan-tuan tengok, tuan-tuan beli beras tu ya, beras-beras ni pun tuan-tuan, bukan semuanya keluaran usahawan muslim.
hanya produk brand-brand tertentu sahaja. Sebab itu jadilah pengguna yang bermaklumat. Kita nak kena ambil tahu ya, beras mana yang usahawan yang dikeluarkan oleh usahawan Muslim supaya kita boleh sokong ya. Sebab itu tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, apapun kamu cakap, kami tetap kempen beli produk Islam. Ini semangat yang kita nak timbulkan ya. Macam-macam mana pun tuan-tuan, kita tetap teruskan kempen untuk beli produk Islam. Supaya apa? Supaya kita dapat bangunkan ekonomi peniaga Islam, supaya kita dapat gunakan kuasa beli orang Islam ini untuk memperkasakan ekonomi umat Islam, Muslimin dan Muslimat. Contoh tuan-tuan, kalau saya sebut ubat gigi, apa yang datang ke minda tuan? Kalau saya sebut ubat gigi, apa yang datang ke minda tuan? Colgate. Tuan-tuan tahu ke tidak, Colgate bukan ubat gigi. Colgate ialah brand, nama, jenama, menunjukkan kepada kita tuan-tuan, minda kita ni sudah dicengkam sebegitu rupa sehingga kan bila sebut ubat gigi saja kita akan cari Colgate. Dan setengah kita tu tak panggil ubat gigi, Colgate mana Colgate? Dah tak sebut dah ubat gigi, menunjukkan kepada kita minda kita ini dicengkam dengan sebegitu rupa. Kita nak kena keluar ya daripada cengkaman ini. Tuan-tuan tahu ke tidak, produk apa namanya ubat gigi ni bermacam-macam produk Muslim sekarang ni. Bermacam-macam produk Muslim. Cuma kita nak kena cari gila. Ya, di antaranya tuan-tuan Najwa, Mukmin dan sebagainya lah ya, dan sebagainya, ini sebagai contoh sajalah ya. Nak pastikan tuan-tuan, kalaulah benda yang sekecil ini pun kalau kita tidak boleh buat perubahan, maka gagallah kita. Kita bermula dengan benda yang kecil-kecil ni dulu. Memang sukar tuan-tuan untuk kita ubah sebab dia sudah mencengkam pemikiran kita tu. Kita kena usaha ya. Sampai Colgate tu tuan-tuan kaya raya. Colgate tu dah kaya raya dah. Ya, di atas kealpaan kita, di atas ya, kita duk menyokong produk mereka, dia kaya raya sumbangan mereka kepada persatuan mereka dan sebagainya. Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, apa tujuan kempen BMF ni? Ya, apa tujuan kempen mengutamakan produk Muslim ni? Yang pertama tuan-tuan, tujuan kempen ni memberi kesedaran kepada umat Islam supaya kita dapat perkasa dan menjaga kepentingan ekonomi umat Islam. Bila kita tuan-tuan membeli di kalangan orang Islam, maka usahawan-usahawan Islam ini akan berjaya. Mereka akan ada keuntungan. Orang Islam ni tuan-tuan, bila mereka untung, bila mereka berjaya, dia keluar zakat. Bila dia keluar zakat, zakat inilah yang dapat membantu orang miskin, fakir miskin, asnaf zakat, fakir miskin, anak yatim, ibu tunggal, sumbangan kepada masjid, surau, madrasah, pusat tasbih dan sebagainya. Inilah kekuatan orang Islam. Inilah kekuatan umat Islam. Kalau non-Muslim tuan-tuan, dia tak bayar zakat. Non-Muslim kaya raya, dia tak bayar zakat. Ya, dia bayar cukai. Kadang-kadang dia nak lari daripada cukai, dia menyumbang kepada persatuan-persatuan mereka, pertubuhan-pertubuhan mereka. Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, yang kedua tuan-tuan, BMF ni, kempen BMF ini ialah mengeluarkan, kita nak galakkan mana-mana usahawan yang mampu mengeluar dan membekalkan produk berwatan Muslim. Kita nak sokong, kita nak galakkan supaya kita sama-sama menyokong. Yang ketiga, BMF ini bukan kempen boikot produk non-Muslim. Kita tidak boikot, kita mengutamakan ya, kita mengutamakan produk orang Islam. Yang keempat tuan-tuan, kita membeli dan mengutamakan produk Muslim. Yang kelima, kita nak membantu mengembangkan perniagaan orang-orang Islam. Dengan memberikan sokongan, dengan membeli produk-produk mereka, otomatik kita membantu mengembangkan perniagaan usahawan-usahawan Muslim. Ya, yang keenam tuan-tuan, kita nak sokong
usahawan Muslim yang bayar zakat. Bila mereka bayar zakat, duit zakat inilah dapat membantu anak yatim, fakir miskin, ibu tunggal. Sumbangan kepada masjid, surau, madrasah, pusat tahfiz dan segala apa nama ni, bantuan-bantuan lain. Inilah harapan kita untuk sama-sama kita memperkasakan ekonomi umat Islam. Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, apa kaedah kita utamakan produk Muslim ni? Bagaimana kita kaedah dia? Kaedahnya ialah yang pertama, tuan-tuan, cari dan beli produk Muslim di kedai Muslim. Kita kena cari dulu. Ya, kita pergi kedai, kita cari. Ya, dan kalau ada kita beli. Kalau tak ada kita pergi kedai lain. Kalau tak ada kita pergi kedai lain. Tuan-tuan akan kata, oh kalau macam tu susahlah pergi kedai ni, kena pergi. Memang susah, saya tak kata senang. Inilah yang dikatakan jihad. Inilah yang dikatakan perjuangan. Kalau kita nak membantu, kita kena adalah sedikit kesusahan. Kalau kita tak nak, kalau tak nak susah, duduk rumah, panggil Grab. Apa-apa panggil Grab, senang. Kita langsung tidak ada jiwa jihad. Kita langsung tidak ada usaha untuk memperkasakan ekonomi umat Islam. Kita hanya mementingkan diri kita sahaja. Kita boleh buat begitu. Kita boleh buat pilihan duduk kat rumah, panggil Grab, semuanya panggil Grab. Bagaimana kita nak memperkasakan ekonomi umat Islam kalau kita hanya mementingkan diri kita sahaja? Mestilah ada kesusahan, sedikit kesusahan. Untuk apa? Untuk sama-sama kita berjihad untuk memperkasakan ekonomi umat Islam. Yang kedua, tuan-tuan, jika tidak ada kedai Muslim, beli produk Muslim di kedai non-Muslim. Yang menjadi masalahnya, kedai non-Muslim ni tak jual produk Muslim. Kalau ada jual pun hanyalah ada mungkinlah satu dua aja. Sebab apa? Sebab kita tak banyak kedai, kita tak banyak outlet. Sebab itu tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, mana-mana masjid dan surau yang ada kemampuan, kita galakkan tubuh koperasi masjid, kedai koperasi. Ini antara usaha kita ni, ya, supaya masjid buat inisiatif buka kedai koperasi. Apa tujuannya? Untuk membekalkan produk harian, produk kegunaan harian, produk makanan harian. Apa dia? Beras, gula, susu, tepung yang kita duk makan hari-hari ini. Biarlah kedai koperasi kita membekalkan produk-produk ini, dan kita semua yang menjadi anggota koperasi mestilah beli daripada kedai koperasi kita. Ini semangat yang kita nak bangunkan. Ini semangat yang kita nak bangunkan. Mengapa kedai koperasi? Kerana koperasi bukan milik individu. Kedai koperasi ialah milik jemaah, milik semua. Kalau semua kita ni menjadi anggota koperasi, kedai koperasi itu milik kita. Segala keuntungan dan dividen akan dikembalikan kepada kita. Ini semangat yang kita nak wujudkan. Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, sudah tiba masanya tuan-tuan, kita kena usaha untuk jadikan perkara ini menjadi kenyataan. Untuk apa? Untuk kita bangunkan ekonomi umat Islam. Seterusnya tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, jika tidak ada produk Muslim, beli produk non-Muslim di kedai Muslim. Dan kalau dah produk pun tak ada, kedai pun tak ada, barulah kita beli produk non-Muslim di kedai non-Muslim. Maknanya apa? Maknanya kita bukan boikot produk non-Muslim. Kita tidak boikot, kita mengutamakan. Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, nah, gambar rajah ini akan memberikan penjelasan yang lebih jelas. Ini kita ni tuan-tuan, ini kita. Kita berbelanja di kedai non-Muslim. Kedai non-Muslim untung dan kaya. Bila dia untung, tuan-tuan tahu dia menyumbang ke mana? Dia akan menyumbang kepada gereja, tokong, kuil, pertubuhan-pertubuhan, Rotary Club, segala macam kelab-kelab. Yang inilah yang memanage aktiviti-aktiviti yang saya tunjukkan tadi itu. Secara kita tidak sedar. Sebab kita menyokong mereka. Apa yang kita nak buat ialah
Ini kita tuan-tuan berbelanja di kedai Muslim. Kedai Muslim untung, dia akan keluar zakat. Zakat inilah yang membantu asnaf zakat, fakir miskin, anak yatim, ibu tunggal, sumbangan kepada masjid, surau, madrasah, pusat tahfidz dan orang-orang yang memerlukan. Inilah kekuatan ekonomi umat Islam. Dalam konteks ini kita dapat membantu mereka-mereka yang memerlukan. Dan sekarang ini tuan-tuan, pilihan di tangan kita, sama ada untuk menyokong ataupun tidak menyokong. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, utamakan produk Muslim. BMF ini tuan-tuan, kempen BMF ini berjaya turunkan harga barang. Saya bagi contoh tuan-tuan, bagaimana kempen BMF ni berjaya turunkan harga barang. Ini dia tuan-tuan. Ini boleh nampak ke? Ini adalah minyak masak cap buruk. Minyak masak cap buruk. Cap buruk ni tuan, kalau orang lama-lama dia tahulah cap buruk ni. Kalau orang lama dia tahulah. Ya? Saya budak-budak ni cap buruk ni dah ada. Dulu tuan-tuan, minyak masak ni tak banyak brand. Cap buruk saja dulunya. Satu cap buruk, yang kedua Lamsun. Kalau tuan-tuan ingatlah orang lama-lama ni, ingatlah kot. Ya, dia ada dua brand ini saja. Dua sekarang ni dah banyaklah, ya. Dan ini adalah minyak boroh, tuan-tuan, minyak masak cap boroh, dan ini ialah minyak masak cap saji keluaran Felda Muslim. Dulunya tuan-tuan, harga minyak boroh cap boroh ni tuan-tuan, ni harga dia ni RM22.79 dulunya. Bila kesedaran umat Islam tentang mengutamakan produk Muslim ni tuan-tuan, mereka sudah tidak beli minyak masak cap buruk, mereka beli cap saji. Sekarang ni dah banyak Lesung, Saji, Hafiz dan segala macam lagi lah, ya, minyak masak Muslim ini. Bila minyak cap buruk ni tak laku tuan-tuan, sebab orang Islam dah tak beli, maka mereka menggunakan strategi untuk menurunkan harga. Nampak tu? RM15.99. Dia turunkan harga daripada RM22 lebih tu. Menunjukkan kepada kita bahawa harga itu boleh diturunkan sekiranya kita ramai-ramai tak beli produk mereka. Jangan pula di antara kita ni bila murah pula kita beli minyak cap buruk. Ini semangat yang kita nak ada ni, ya. Ini semangat, ya, menunjukkan kepada kita tuan-tuan kekuatan kuasa beli kita tu, kuasa ekonomi kita tu. Kalau kita semua tak beli minyak masak cap buruk ni tuan-tuan, belajarlah ekonomi tinggi mana pun tuan-tuan, dia tak akan ada cara untuk mengelak daripada ini dengan menurunkan harga. Tuan-tuan tahu ke tidak tuan-tuan, berbagai-bagai cara kerajaan nak buat suruh turunkan harga. Harga tak boleh turun. Tuan-tuan tahu apa sebab? Sebab toke-toke besar ni tuan-tuan dan Muslim, toke besar pemborong mereka yang mengawal harga ni. Tak boleh turun. Mereka yang kawal harga minyak, harga gula, harga segala macam harga, toke-toke besar ni kawal. Yang hanya boleh menurunkan harga ialah kuasa beli Muslim, kuasa beli orang-orang Islam. Di mana di Malaysia ni, seperti yang saya sebut tadi tuan-tuan, 63% pengguna rakyat Malaysia ini adalah Muslim. Jadi kekuatan beli inilah yang mampu menurunkan harga dan menolak barangan mereka kalau kita ada kesatuan dan kesedaran tersebut. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, satu lagi contoh tuan-tuan, tinjauan dibuat di beberapa supermarket di Petaling Jaya. Ya, ini adalah susu pekat, condensed milk. Susu pekat cap FN, ya, FN. Kemudian yang chef ini susu pekat cap saji, dan yang ke bawah ni ialah susu pekat cap Marigold. Kalau tuan-tuan pergi kedai ada cap Marigold, ya. Tinjauan ini dibuat tuan-tuan, supermarket-supermarket ini mendapati barangan produk Muslim kosong, habis dia beli. Dan produk-produk non-Muslim itu dia tidak beli. Oh, kesedaran. Sebab penggunanya ialah orang Islam. Menunjukkan kepada kita tuan-tuan, bila kita ada kesatuan tersebut, kita boleh
bantu untuk memperkasakan produk-produk Muslim, usahawan-usahawan Muslim. Ini baru susu dan minyak, banyak lagi produk-produk yang lain. Ya, kesedaran inilah yang kita nak timbulkan. Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, peniaga raih pendapatan berganda selepas kempen produk Muslim. Ya, di Lembah Kelang tuan-tuan, banyak supermarket-supermarket milik orang Islam atas kesedaran mengutamakan produk Muslim ni tuan-tuan, peniaga-peniaga Muslim meraih pendapatan berlipat ganda kerana orang dah pergi beli. Ya, selama ni orang tak berapa peduli sangat, sekarang ni bila kesedaran ini timbul, maka mereka berbelanja di kedai-kedai barangan Muslim. Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, jualan, nampak ke? Jualan peniaga Islam meningkat 3 kali ganda kerana kempen BMF. Ya, jadi ini menguntungkan usahawan-usahawan Muslim. Ya, memberikan keuntungan usahawan Muslim. Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, ada orang mencadangkan tuan-tuan, kerana non-Muslim ni tuan-tuan, dia menentang tulisan Jawi. Ya, dia menentang tulisan Jawi. Ada orang mencadangkan kepada kerajaan, penggunaan logo halal yang ada tulisan Jawi ni hanya boleh digunakan oleh orang Islam sahaja. Non-Muslim tak boleh guna sebab dia tentang. Non-Muslim kalau dia keluarkan produk halal, dia tak boleh guna tulisan Jawi. Dia kena guna tulisan dia. Ha, ni tulisan dia. Halal juga tapi tulisan dia. Ini pun halal juga tulisan dia. Agak-agak boleh jalan ke macam ni tuan-tuan? Agak-agak boleh ke tak boleh? Confirm tuan-tuan, kalau mereka menggunakan logo tulisan dia, confirm bisnes dia akan lingkup. Dia masih memerlukan, ya, apa nama ni, tanda halal dalam tulisan Jawi. Nak menunjukkan kepada kita bahawa tulisan Jawi, tanda halal itu ada kekuatan. Ya, ada kekuatan. Ya, tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, apakah hikmah di sebalik kempen BMF ni? Apa hikmahnya? Hikmahnya ialah yang pertama tuan-tuan, banyak produk-produk Muslim yang kita tidak tahu. Rupanya banyak produk Muslim kita tidak tahu je. Yang kita tahu Colgate aja. Ya, ubat gigi Colgate aja. Sudah banyak tuan-tuan. Kita nak kena carilah. Yang kedua tuan-tuan, produk halal keluaran non-Muslim banyak yang mengelirukan. Saya dah tunjuk tadi, banyak yang mengelirukan. Halal haram kita tidak tahu. Yang ketiga tuan-tuan, non-Muslim masih menggunakan tulisan Jawi pada produk mereka walaupun mereka menentang tulisan Jawi. Menunjukkan kepada kita mereka nak kau untung saja. Mereka nak kau keuntungan saja. Mereka tak peduli. Ya? Yang keempat, masih ramai tak dapat bezakan antara sokong dan boikot. Kita tidak boikot produk non-Muslim. Kita menyokong dan mengutamakan produk keluaran orang-orang Islam. Yang kelima tuan-tuan, GST dan SST tak mampu turunkan harga tetapi BMF mampu. Tadi saya tunjukkan ya, minyak, susu dan sebagainya ya. Yang keenam tuan-tuan, non-Muslim sudah lama mengutamakan produk mereka. Tuan-tuan, tuan-tuan tahu ke tidak? Mereka dah lama dah menyokong sesama mereka. Kita aja tak tahu. Mereka akan bermuamalah sesama mereka tuan-tuan, sokong menyokong untuk menguatkan ekonomi mereka, tetapi kita tidak. Ha, itu menjadi masalah. Ya, kita apa tuan-tuan, kita duk bergaduh, hasad dengki, iri hati, tak boleh. Ya, ini menjadi masalah. Kita kena baikilah. Apa solusinya? Kita kena baiki. Itu aja. Ya. Yang ketujuh tuan-tuan, medan ekonomi ni pada saya lah mudah sedikit menyatukan orang Islam berbanding politik. Mungkin politik tak boleh menyatukan, kita macam-macam parti, macam-macam kefahaman, tak apalah. Ya, itu hak masing-masing. Mungkin dari sudut ekonomi ini kita boleh bersama-sama dan kita boleh bersatu insya-Allah. Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, ini maklumat yang ramai orang tidak tahu ni. Ya. Ini adalah produk minyak. Ya, minyak petrol. Ya, minyak petrol ni tuan-tuan, semua minyak petrol ni milik non-Muslim kecuali 2.
ya, kecuali dua saja. Petron milik non-Muslim, Caltech milik non-Muslim, Shell milik non-Muslim. Yang milik Muslimnya ialah Petronas, semua tuan-tuan tahu. Satu lagi ialah BHP, Boston Holding Berhad, yang dimiliki oleh Lembaga Tabung Angkatan Tentera. 60% share dia dimiliki oleh Lembaga Tabung Angkatan Tentera, dan Lembaga Tabung Angkatan Tentera ni 98% ialah Muslim. Ramai orang tidak tahu. Orang duk ingat BHP ini ialah British Petroleum. Ini masalah ni. Sedangkan dia adalah milik orang Islam. Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, di antara produk ni ni tuan-tuan, saya nak tanya ni, Petron, Caltech, Shell, Petronas dan BHP, produk manakah yang orang tak pergi sekali? Yang paling orang tak pergi, cuba tuan-tuan bagi tahu. BHP, betul. Apa sebab orang tak pergi? Banyak sebab lah, ya, banyak sebab lah. Di antaranya orang duk salah faham, ingat British Petroleum. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita nak bandingkan dengan produk-produk lain tuan-tuan, tak ada happening dekat BHP ni. Tak menarik, tak kemas, produk tak banyak, tak friendly. Saya dimaklumkan bilik semayang pun tak ada. Ini masalah orang kita ni. Masalah pengurusan. Siapa-siapa yang bekerja BHP, tolong bagi tahu kepada pengurusan BHP. Please back up and make sure that you strengthen your management so that we Muslim will support fully. Ini kita mesejnya. Ya? Masalah kita ialah masalah pengurusan. Kalau tuan-tuan pergi ke Petron, Caltech, Shell, tuan-tuan, happening aja tuan-tuan. Happening aja, produk baru, kejap-kejap tukar konsep, tukar-tukar ini, kejap-kejap itu. Ini sepatutnya di dalam industri perniagaan. Tetapi malangnya tuan-tuan, oleh kerana kita lemah untuk manage, maka itulah yang menjadikan orang tak berapa nak pergi ya kepada produk tersebut. Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat, kesemua produk dan jenama masjid di Malaysia ni tuan-tuan adalah milik dan buatan non-Muslim. Ya, cuba tuan-tuan tengok ni. Ni beras, beras cap masjid. Ni teh, teh wangi rose cap masjid. Sebut teh, sebut teh cap masjid. Bihun apatah lagi cap masjid. Ya, semua ni cap masjid. Sebab apa? Sebab masjid ni tuan-tuan ada brand lah, ada brand. Agak-agak lah tuan-tuan, kalau beras ni tuan-tuan, cap tokoh tuan-tuan beli ke? Agak-agak beli ke tak beli? Tak beli, confirm tak beli. Non-Muslim knows our weaknesses, our soft spot. Dia tahu. Ya, orang kita ni tuan-tuan, bila sebut masjid, bila sebut kopiah, bila sebut songkok, bila sebut wanita-wanita Muslim yang cantik-cantik ini, kita pun terpengaruh. Ya, ini terpengaruh. Nak menunjukkan kepada kita brand masjid ini tuan-tuan ada kekuatannya. Sebab itu non-Muslim suka brand-brand ini ni. Dia suka menggunakan brand produk untuk apa? Untuk mengelirukan kita. Ya, mengelirukan kita. Tuan-tuan dan muslimat, produk non-Muslim tapi nama Muslim. Apa produk non-Muslim ni? Cuba tuan-tuan tengok ni. Ni Shahira, ibu-ibu tahulah. Shahira, Safi, Balkis, Ifah. Ini semua wanita Muslim yang cantik-cantik ni. Kalau nama-nama macam ni ni selalunya cantik-cantik lah. Ya. Dia menggunakan nama-nama ni tuan-tuan. Produk ni produk non-Muslim. Tuan-tuan balik rumah nanti tuan-tuan, tuan-tuan cek kat rumah. Mana-mana yang ada brand Safi ni tuan-tuan, ia adalah produk non-Muslim. Ramai orang tak tahu ni. Produk Safi. Ya kan, Safi ni kan bunyi macam Muslim-Muslim sikit, macam Arab-Arab sikit bunyi. Dia tak, bukan produk Muslim, ya. Mereka produk ramai, ya. Penipuan kepada umat Islam. Ya, orang Islam ingat, kita tolong, ya, sebab ini produk Muslim. Sedangkan produk ini bukan produk Muslim, ya. Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat. Satu lagi tuan-tuan, Cak Putri. Saya tak tahulah sebelah utara ni ada ke tidak Cak Putri ni, ada ke sini?
tak ada ya, mungkin di Lembah Kelang lah kok ya. Cak Puteri ni put, nama tu kita dah tahu dah. Puteri ni tuan-tuan, selalu orang nama Puteri ni perempuan-perempuan cantik lah ya. Orang Melayu, gadis Melayu yang cantik, dia guna brand Puteri tuan ya. Puteri, Puteri ni ialah keluaran tomato sos, chili sos dan segala macam sos lah ya, segala macam sos. Ini produk dia ya. Cuba tengok ni tuan-tuan, kicap, kicap lemak manis, ada tulisan jawi lagi tu, nampak? Ada tulisan jawi lagi ya. Sedangkan toke dia ni non muslim. Satu lagi produk dia yang terbaru tuan-tuan, kicap lemak masin, brand dia tuan-tuan Iman. Kicap cap Iman. Kalau jual di kampung-kampung tuan-tuan, makan kicap ini jadi orang yang beriman, habis kita. Dia menggunakan perkataan-perkataan Islami untuk mengelirukan. Tuan-tuan, toke Puteri ni tuan-tuan, jiran saya, satu taman dengan saya ni. Ya, satu taman dengan saya, dia ada kilang besar dekat Shah Alam. Ya, kilang besar dekat Shah Alam. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, 10 impak besar kempen BMF ni. Apa kesan bila kita utamakan produk muslim ni tuan-tuan, apa kesan dia? Yang pertama tuan-tuan, meningkatkan kutipan zakat. Yang kedua, mengimbang juran beza yang sangat besar. Yang ketiga, membantu usahawan kecil dan sederhana. Yang keempat, mengurangkan kadar jenayah. Yang kelima, meningkatkan perpaduan rakyat. Yang keenam, mengurangkan kadar pengangguran. Yang ketujuh, mampu menurunkan harga barang. Yang kelapan, meningkatkan ekonomi umat Islam. Yang kesembilan, platform utuh buat generasi muda. Yang kesepuluh, memartabatkan agama Islam di Malaysia. Kalau kita ada kekuatan ekonomi tuan-tuan, kalau Muslim ada kekuatan, umat Islam ada kekuatan ekonomi, kita akan dapat memartabatkan ekonomi umat Islam. Sebab itu tuan-tuan muslimin dan muslimat, saya nak merayulah ya, nak mengajaklah kepada tuan-tuan, bermula daripada sekarang kita pada produk muslim, supaya apa? Supaya ekonomi umat Islam ini dapat kita perkasakan. InsyaAllah saya yakin dan percaya, kalau semua berikan sokongan, ekonomi umat Islam akan dapat kita perkasakan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.